Seramai 34 pelajar cemerlang melibatkan 21 pelajar sijil pelajaran Malaysia SPM dan 13 pelajar sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM tahun 2020 dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Pitas menerima imbuhan wang tunai. Ia melibatkan peruntukan keseluruhan RM14,500 disampaikan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pitas Datuk Seri Dr. Rudi Awa. Bercakap kepada RTM di Pitas, Datuk Seri Dr. Rudi yang juga pembantu Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah memaklumkan imbuhan tersebut bertujuan menyuntik semangat pelajar untuk terus cemerlang walaupun berdepan pandemik COVID-19. Dan sabas dan tahniah kepada pelajar-pelajar mendapat poplet di daerah Pitas ini. Karena bukan senang dalam pandemik COVID, hari ini begini pun kita dapat poplet juga. Tahniah kepada PPD dan semua guru-guru di staf PPD di pejabat pendidikan daerah Pitas ini. Sementara itu, keputusan SPM dan STPM tahun 2020 bagi daerah ini menunjukkan peningkatan berbanding tahun sebelumnya. Keputusan SPM daerah Pitas telah meningkat sebanyak 0.11. Daripada grade purata daerah 5.78, kita naik kepada 5.67. Saya berasa bersyukur kerana mendapat keputusan yang baik, iaitu 4.0 dalam peperiksaan STPM. Saya amat juga berterima kasih kepada YB Datuk Seri Rudi Awa kerana telah memberi sumbangan kepada saya. Tips kerjaan saya untuk dapat 4A ini, sebenarnya saya sering dengar cakap cikgu saya. Saya sering bertanya kepada cikgu dan saya juga menjaga hubungan dengan orang sekeliling saya. Saya sering hormat guru-guru, saya hormat orang sekeliling saya hormat semualah.